So hari ni kita akan cakap tentang bitrate. Assalamualaikum and welcome back to my channel. My name is Paish and welcome back to Basic Video Editing. So hari ni kita cakap dalam bahasa Melayu dan bahasa Inggeris lah. Sebab aku macam tak lego juga kalau bahasa Inggeris pun. So macam video lepas kita cakap tentang simple video editing, dan dalam video tu aku ada cakap tentang bitrate. So hari ni kita akan cakap tentang bitrate. So untuk pendekkan cerita, bitrate ni dia bitrate ni dia menentukan size dan juga kualiti video kau. So kalau kau tengok video aku yang sebelum ni, video simple video editing, and as for the last part is for the export video bitrate setting. For me, I'm going to choose VBR. Dekat bahagian export video, dia ada bitrate setting. So kalau kau set bitrate kau betul based on resolution video kau, so kau punya video at the end product nanti akan jadi berkualiti lah. Kalau kau set bitrate yang salah, dia akan jadi kurang lah. So kat dalam bitrate setting tu dia ada 3: CBR, VBR1 pass, VBR2 pass. Apa benda VBR dengan CBR ni? Tak recommendkan kau guna CBR sebab especially kalau kau ada static footage dan bercampur dengan banyak movement punya footage. Dan untuk VBR, korang boleh set minimum dan maximum. Jadi kalau video korang ada static footage dan juga banyak movement punya footage, so dia punya bitrate dia orang akan main dalam minimum dan maximum punya bitrate. Kalau CBR dia akan set semua sama je bitrate. Dia tak macam VBR. Sebab tu ramai recommend VBR. So dalam VBR, dekat dalam tu korang boleh tengok dah ada target bitrate and juga maximum bitrate. So macam mana korang nak set bitrate? So kalau korang record 4K which is 2160p, korang punya bitrate korang boleh set dalam 44 to 56 Mbps. Kalau korang shoot dalam QHD which is 1440p, korang boleh set dalam 20 Mbps. Dan kalau korang set video korang dalam 1080p, korang boleh set bitrate dalam 10 Mbps. Macam mana video aku buat sekarang ni. Makin rendah resolution video kau, makin rendah lah bitrate. So itu je video untuk kali ni. Harap korang faham apa maksud bitrate tu dan macam mana nak set dia. So yeah, kalau korang suka video ni, give a like and thank you. Peace.